Nak masak apa? Menu camping homemade sardine. Bahan-bahannya, ikan selayang atau sardin 1 kg, bawang holland 3 biji dipotong dadu, bawang putih 10 ulas dipotong dadu, tomato 2 biji dipotong dadu, tomato puri 1 tin atau sos tomato, sos cili, minyak untuk menumis, gula dan garam secukup rasa. Cara-cara nak masak homemade sardin. Okay, kita sudah masak bawang, goreng bawang sebab kita nak buat homemade sardin. Homemade sardin ni kita bawa ke kemah. Okay, lepas kita masukkan tomato puri, kita masukkan pula sos cili. Kalau tak ada tomato puri ni, kita boleh masukkan sos tomato je. Okay, kita kacau. Baik, kita masukkan pula garam dan gula. Okay, ni kita dah masukkan gula dengan garam. Masukkan ayam juga sikit tadi supaya dia tak pekat sangat. Jadi senang je nak buat sardin homemade ni. Kita dah siang-siang ikan sardin. Lepas tu kita tumis bawang putih, bawang holland dengan tomato. Lepas tu kita masukkan tomato puri ataupun sos tomato. Masukkan sos cili. Lepas tu masukkan garam, gula. Lepas tu kita akan masukkan dalam toyot loza untuk kita masak selama 90 minit. Sekarang kita akan masukkan sos sardin yang kita buat tadi. Okay, masukkan separuh sebab kita nak masukkan ikan dia pula. Okay, kita masukkan ikan dia dan kita susun dia elok. Kena angur pula dah kan. Ikan ni sebab dia hanyak kan, jadi lepas kita dah siang-siang tu kita basuh lah dengan belimbing ke apa, so dia hilang lah hanyak tu. So sekarang kita akan tuang baki sos sardin tadi. Okay, ni ikan sardin kita dah masuk dalam kuali noza. Akan setkan kepada high pressure 90 minit. Start. Antara menu sardin yang sesuai semasa berkemping, breakfast sandwich sardin atau sardin roll, lunch sambal tumis sardin, dinner nasi goreng sardin, dan tea break roti cicah sardin. Selamat mencuba dan happy camping. Suka video kami? Jangan lupa subscribe dan share.